Dan ada juga yang mengatakan sebagai contoh, bila kita kata kita beragama Islam, jadi dia tanya kita, kita kenal Allah yang kita beriman, yang kita percaya itu dari mana? Bagaimana hang boleh kata Tuhan yang hang percaya, Tuhan yang hang beriman tu Tuhan yang betul? Dari mana panduan dia? Nak kata hatu paling betul. Sebab hang pun tak boleh tengok dia. Cuma tahu nama dia saja, tahu sifat dia saja, tahu perbuatan dia, tapi tak pernah tengok. Hak kita nak pegang hari ini, bagaimana kita nak tahu tu Tuhan yang paling betul? Bagaimana? Contoh kita tanya, siapa Tuhan? Allah lah. Jadi hang nak tahu Allah tu Tuhan hang paling betul, apa bukti dia? Apa hujah dia? Tuhan tu paling betul. Sebenarnya dia nak kelas apa? Sebenarnya dia nak kelas, nak habaknya, cerita tentang Allah ni datang dari siapa dulu? Datang dari Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim bagi ke anak dia, sampailah kepada Nabi Allah Isa. Dia nak habaknya Nabi Muhammad pun ambil apa yang disebut sebagai Allah dan Tuhan ni daripada ilmu orang-orang Bani Israel. Bani Israel. Jadi kalau tak ada Bani Israel, agak-agak orang Islam kenal tak Tuhan? Nak jawab apa tuan? Sebab memang Nabi-Nabi mengikut mereka dulu pun. Jadi Nabi Muhammad ni bukan Bani Israel. Jadi pengetahuan tentang hak Allah apa ni, Bani Israel tu lalu dulu. Jadi dia kata hari ini Nabi Muhammad pun kenal Tuhan yang nama Allah tu melalui ilmu orang Bani Israel, Nabi-Nabi Bani Israel. Baik. Kita pergi kepada awal, Nabi Ibrahim ada anak berapa orang? Ishak dan Ismail. Bila kata Nabi Ibrahim nak memperkenalkan Allah pada anak dia, adakah dia akan kata Ishak Allah ni lagu ni, tapi dekat Ibrahim, dekat Ismail, aku nak buat Allah ni jadi lagu lain lah. Aku nak cerita Allah ni pada Ismail lagu lain, tak sama dengan hak aku cerita tentang Allah pada Ishak. Logik ke tak logik? Sebagai bapa dia akan cerita benda yang sama. Allah di sisi pemahaman, keyakinan dia, itulah diceritakan pada Ishak, itulah diceritakan pada Ismail. Kalaulah Ishak meneruskan ajaran pemahaman tentang Allah dan Tuhan itu pada keturunan dia, sampai kepada Bani Israel, awak Nabi Ismail tak ada anak. Nabi Ismail ni pula, walaupun keturunan dia tu tak jadi Nabi, dia ada anak ke tak ada? Bila Nabi Ismail tu ada anak, dia nak cerita apa dekat anak dia? Cerita lagu lain daripada ayah dia dia sebut ke cerita sama? Cerita sama. Lepas tu, anak dia tu tak ada cucu ke? Sampai kat cucu dia, cucu dia, cucu dia, cucu dia, sampai siapa? Nabi Muhammad. Jadi kalau tak ada Bani Israel pun, agak-agak benda ni akan sampai kat Nabi Muhammad. Akan sampai juga jalur ni, walaupun jalur ni tu hanya Nabi pada Nabi Muhammad. Dia sekarang bukan kes bani tertentu ke, bangsa tertentu ke. Kalaulah nak kira nak angkat bani, nak angkat bangsa, kalau Nabi Muhammad tu dilahirkan bukan bani Arab, kita kata Nabi Muhammad tu bayangkan orang India, hari ni kita akan beriman ke tak beriman? Kalau bangsa Nabi Muhammad tu bangsa India, kita beriman ke tak beriman? Kita beriman ke tak beriman? Tetap beriman je. Bangsa-bangsa je. Tak ada kelebihan pun. Kalau Nabi Muhammad dulu tu dilahirkan di kalangan bangsa Cina, kita beriman tak hari ni? Kita beriman. Bahkan kalau dia datang dari Habsyah, dari belahan dunia mana pun, kita akan beriman pada dia. Tapi signifikan yang ada pada Bani Israel ni, hanya kerana Nabi Muhammad tu lahir daripada bangsa Bani Quraisy, tak boleh nak terima. Sebab bagi dia, Nabi-Nabi ni mesti lahir daripada kalangan Bani Israel saja. Tengok bila Allah pelari hak akhir tu, yang mereka harapkan hak akhir pun Bani Israel, tiba-tiba Allah tukar. Muhammad bukan Nabi. Muhammad bukan Rasul. Muhammad orang biasa saja.
yang hanya memplagiat, mengcopy paste dan mencetak-cetak ajaran daripada nabi-nabi dan kitab-kitab terdahulu. Bahkan nak mengukuhkan kadang-kadang hujah dia, masa Nabi terima wahyu tu pun pi tanya orang Kristian. Siapa dia? Sepupu isteri dia, Waraqah bin Naufal tu kan. Dia pi tanya pasal siapa hak peluk dia tu kan. Waraqah masa tu agama apa? Agama Nasrani. Seolah-olah minta bantuan orang Kristian nak tanya pasal pasal malaikat yang peluk dia. Lepas tu ada juga cerita-cerita kata sepanjang Rasulullah hidup, Rasulullah banyak bersembang, Rasulullah banyak berbicara dengan ulama-ulama Yahudi, ulama-ulama Kristian, bertukar-tukar pandangan sehingga menghasilkan ajaran-ajaran di dalam agama Islam. Hak kita tahunya, sepanjang Rasulullah jumpa dalam Sirah Nabawi, Rasulullah jumpa ulama Yahudi dengan ulama Kristian, tiada lain tiada bukan untuk apa? Untuk berdialog, bersoal jawab, berdebat. Masa tu Nabi seorang ke Nabi dengan sahabat? Nabi dengan sahabat. Maksudnya penyaksi ada. Tak ada lagi dalam sejarah Nabi tu memang tanya tu semata-mata nak menyempurnakan agama dia. Agama aku ni tak lengkap, tak lengkap lagi. Ada dah hak baru ke, hak special ke agama hang ni? Aku nak bagi cantik sikit agama aku ni. Ada tak dalam sirah kita jumpa macam ni? Mana ada? Ini jelas fitnah dan pembohongan. Jadi pasal apa sukar dan susah sangat? Kita tak sukar dan susah walaupun Nabi Muhammad cuma bangsa Arab. Dasjat daripada zaman Nabi Ibrahim tu, start Nabi Bani Israel, bermula Nabi Yakub sampai Nabi Isa tu, kita boleh terima tak mereka tu Nabi kita? Tak ada masalah pun. Walaupun mereka Bani Israel, bani apa sekalipun Allah turunkan mereka, kalau Allah yang kata, Allah yang firman, mereka tu Nabi, mereka tu Rasul, kita beriman pun. Bukan sebab mereka Bani Israel, sebab mereka utusan Allah, sebab mereka Nabi, sebab mereka Rasul. Bani apa pun, kaum apa pun, kulit apa pun, mereka tetap Nabi. Kita akan menghormati dan memuliakan. Tapi pasal apa signifikan ni susah sangat untuk dia bawa pada Nabi Muhammad? Hari ni banyak tomahan-tomahan agama Islam ni di hijack daripada Islam ni hijack agama-agama sebelum ni. Apa dia maksud hijack? Merampas, memperkosa lah, senang, bukan perkosa tu. Maksud memperkosa ni cedok lah. Jadi Islam ni datang ni merosakkan sebelum ni. Jadi keutamaan tu patut kepada Bani Israel. Kemegahan, kemuliaan patut pada Bani Israel. Bila Muhammad hijack, Islam hijack, jadi keutamaan tu duduk pada agama dia, duduk pada ajaran dia. Sedangkan dia tak ada apa-apa. Dulu ada keluar macam ni tak? Mungkin ada seekor dua ekor lah. Tapi lah ni dia datang secara berkumpulan. Hak tu dengan watak tu, hak ni datang dengan keraguan ni, hak ni datang dengan kekeliruan ni, hak ni datang serang cara ni. Dia seolah-olah satu gerombolan. Mereka berpakat dalam sudut nak memberi keraguan, memberi penyelewengan dan memusnahkan akidah yang selama ni dipegang oleh kita semua. Jadi itulah poin kita berbalik kepada dua yang kita nak sebut tadi. Kita nak telusuri akidah yang sebenar, akidah yang sahih dan membasmi bentuk-bentuk kemusyrikan. Syirik hari ini abad 21, mungkin kalau orang suruh sembah berhala, kita sembah tak? Kita tak akan sembah. Patung kita tak akan sembah. Pokok kayu kita tak akan sembah. Batu kita tak akan sembah. Logam kita tak akan sembah. Tetapi bagaimana nak memusyrikkan, nak memberhalakan umat Islam pada akhir zaman? Kita beri contoh-contoh. Pertama ialah berhala hukum, berhala perundangan. Yang dulu yang kita patut utamakan, hukuman, syariat dan perundangan datang daripada siapa?
datang daripada Allah, datang daripada hadis-hadis dan sunnah Nabi. Tapi hari ini semua hukuman-hukuman, semua syariat-syariat dan perundangan tadi duduk di mana? Duduk di mana? Hanya duduk di bibir-bibir. Hukum Islam, hukum Islam, hukum hudud, hukum hudud, syariat Islam, praktika dan pelaksanaan duduk di mana? Jadi yang diangkat pada kita ialah sistem undang-undang yang jauh daripada agama. Sistem undang-undang yang berbeza dengan apa yang diwahyukan dan difirmankan oleh Allah. Dihidangkan kepada kita satu undang-undang yang jauh didatangkan daripada ajaran. Dan hari ini kita semua melegalkan undang-undang ini, menerima pakai semua undang-undang ini tanpa rasa bersalah. Yang kedua ialah berhala-berhala daripada ahbar dan rohban tadi. Kalau dulu ulama Yahudi dan ulama Nasrani dianggap berhala sebab bila diminta nasihat agama, mereka membelakangkan Taurat, mereka membelakangkan Injil. Mereka lebih guna pakai kalimah, pandangan, pendapat daripada ulama-ulama berbanding ayat-ayat suci dalam kitab. Jadi gambaran yang Al-Quran bagi seolah-olah mereka memberhalakan ulama-ulama mereka. Dan adakah benda ni tak boleh berlaku dalam agama kita? Boleh. Walaupun apa gelaran dia, tak kira tok guru ke, tak kira ulama ke, tak kira ustaz ke, selama mana pandangan-pandangan, pendapat dan apa yang dia suarakan yang melibatkan agama, syariat dan sebagainya, membelakangkan Al-Quran dan juga sunnah ataupun hadis Nabi. Bila orang minta satu pandangan berkaitan dengan agama, dia tolak ke belakang pandangan Al-Quran. Bila orang minta pandangan agama, dia letak hadis Nabi dan sunnah Nabi di belakang. Tapi apa yang dia keluarkan ialah pandangan-pandangan dan pendapat daripadanya sendiri berkenaan dengan agama. Lalu apa terjadi? Orang mengambil perkiraan, mengguna pakai pandangan-pandangan dan idea tadi, yang sebenarnya pandangan-pandangan dia jauh tersasar daripada apa yang diperintahkan dalam Al-Quran dan juga hadis. Adakah anda bersetuju? Yes. Secara sinis, anda sudah memberhalakan mereka. Tapi ini kita tidak sedar. Dan ini banyak berlaku dalam masyarakat. Bukan di sinilah. Kalau Ustaz Sahur selalu sebut di Zimbabwe. Sini tak tahu. Yang ketiga, berhala apa agak-agak? Yang ketiga ialah berhala-berhala partai. Berhala-berhala parti. Berhala-berhala jamaah. Jangan fikir bukan-bukan lagi. Maksud kita bila kita kembali kepada zaman Nabi Muhammad. Zaman Nabi Muhammad ada banyak kabilah, ada banyak kaum, ada banyak suku. Bila Nabi pidakwah pada mereka dengan kebenaran, sebelum mereka nak terima tu, kadang-kadang mereka pergi tanya ketua suku kaum, ketua kabilah dia, Muhammad cerita ni betul ke tak? Boleh terima? Boleh pakai? Bila ketua kabilah dia kata, tak boleh pakai langsung Muhammad ni. Bila ketua jemaah dia kata mengarut Muhammad ni, dia lebih terima pandangan daripada ketua kabilah dia, ketua geng dia, ketua aliran dia, ketua kumpulan dia dengan membelakangkan Nabi. Hari ini boleh berlaku dah. Pada kumpulan tertentu, pada aliran tertentu, pada jemaah tertentu, boleh. Kadang-kadang apa yang didatangkan agama, mereka singkirkan. Apa yang didatangkan daripada agama, mereka tak ambil peduli. Tapi mereka suka memilih apa? Memilih pandangan-pandangan daripada pemimpin mereka. Mereka suka memilih pandangan daripada ketua mereka. Mereka suka memilih pandangan daripada kabilah mereka. Mereka suka memilih pandangan daripada aliran mereka. Jadi berhati-hatilah.
mungkin benda-benda yang kecil, benda-benda yang terselit ini boleh mendatangkan unsur-unsur kemusyrikan. Dalam keadaan kita tak sedar. Sebab orang yang paling berhati-hati di akhir zaman ialah, inilah nombor satu. Musyrik melibatkan akidah. Fail akidah, habislah. Setakat hukum kita, dari sudut kita kata mencuri, mencuri boleh membatalkan akidah kita tak? Tak. Akidah kita masih selamat, masih okey. Kalau kita berzina, membatalkan akidah tak? Tak. Tapi kalau kita murtad, kita membelakangkan Allah, membelakangkan firman dan wahyu Allah, membenci segala sunnah-sunnah Nabi, boleh? Ya, itu boleh.